la dapat mobile kini kerukom ti. Kalong kumba berdi la kecung kecing ya misya kecing yap. Kat kum kecing ya jong kecuk pekepuar. Ke mobile. Kat dikawai ni kita beran kampha ke jim jungi ke paman la kesengi. Mbat lingba kecing don jungi mobile. Kalau pensuk syai ke jim jungi yuwe pe yuwe. Ha ke bangila banyi phone banyi teks. Ya gibah yang asam. Kibaran syajan baca cengai. Henry Teng Teng. Ha bangi yu beru ngilong pala di kei kei. Kajuan raru na kejing bahas ke jing senil. Komta. Ha kini kekenti ke pamata. Kau ikeru gantai ke lajan duai ya la kejong jingim. Ha kebak kejing pelu jing buat jongka ke fuan. Kampai cio wa di kalenti ke singkiang. Mbat kini. Kalau penlong ya kapan mati kini ke jingja. Mbat ha kini ke video. Pila bunyi kini ke jingja ya kini keru gantai. Kini ke jingja ke lajan kan nombak jongka bihar ke tahap pertama. Mbat halor kini ke jingja. Kini keru gantai kalau syumat ke jing mensaung. Namar ke jing keluar jing kibara-kibaran kini ke jaka. Mbak ayah kak ketika mon ketika diang. Mbak lese. Lada om don beriho kena kejaka. Om tip show kaya kapan jai kena kerdu kentai. Kumta. Ngidi banang. Mbak kumnu ban penun kami kitiar. Namar teng teng. Lada ngi penun kam haka jaka kapan day ban penun kam. Kajuan raru ke jinja besusi. Kumta. Ngidi banang kibah husiar kibah adekar. Kau boleh cuba.